friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua di kitchen baru Lina. Yes, this is Lina's new kitchen. Okay, once in a while I akan buat I punya recipes kat sini. Whichever is the easiest and the simple one I will do here. Okay, it's still under renovation. Okay, just kitchen part is dah habis. Then one day sure I will do our tour. Okay, my new house tour and my kitchen tour to y'all. Okay, so hari ni Lina nak buat something easy. Yang Lina cakap tadi, Lina nak buat something easy dan something simple kat sini kan. So hari ni pun Lina nak buat something easy for y'all. It's a COCOJAR. Yes, this is now the trending dish. Okay, trending apa orang cakap, misalnya like a snacks. Memang segila-gila kita ni makan COCOJAR kan. So Lina wonder nak buat resipi tu untuk y'all. Very easy. Very easy, and then kita boleh makan puas-puas kat rumah. Kan kita buat sendiri. Yes, bahan-bahan tu bukanlah terlalu banyak, sedikit sahaja. Only 3 ingredients, okay? Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat COCOJAR. Okey, seperti yang Lina cakap tadi, 3 bahan-bahan untuk buat COCOJAR ialah yang ni coklat cereal, okey, bijirin berperisa coklat yang kecil, okey, mini Coco Crunch lah can say. Okey, yang ni is this one 500 gram, okey, yang ni 500 gram. And then Lina nak untuk coklat tu Lina nak meltkan coklat dairy milk. Okey, yang ni bukan video tajaan dairy milk ya. Lina nak just beritahu, let's say coklat you tak nak pakai coklat dairy milk, you all can use normal cooking chocolate, milk compound chocolate ya. Kalau dia beli yang mahal sikit supaya taste dia lagi sedap. Okey, and then kita kena kita perlukan minyak masak ataupun minyak jagung lah, okey, untuk meltkan coklat. Itu bahan sahaja, 3 ingredient: minyak, mini cereal, okey, coklat Coco cereal, okey, Coco Crunch, mini Coco Crunch, and then coklat. 3 bahan itu sahaja. First kita kena potongkan coklat ni dulu. Okey. Kita kena masak coklat ni dengan kaedah double boiler ya. Melt. Coklat ni plain coklat ya, tak ada nuts ke fruits ke. Okay, it's just a plain. Okay, sekarang kita kena meltkan coklat ni dengan kaedah double boiler ya. Dan jangan lupa bawa sekali minyak. Jom. Okey, kita kena masakkan coklat ni ya. Okey, yang ni kita punya stove induction yang baru. First time in my life I'm using this induction stove. Memang for the beginning saya rasa semacam lah, selalu tengok api kan.
Yang ni tak ada api, elektrik. Okay, see the setting all. Always I ask my husband lah. Selalu husband yang bantu Lina untuk set all this. Tak biasa lagi. Budak baru belajar. And then kita belum beli all the things kitchen, utilities kan. Semua barang-barang dapur tu tak beli lagi. That's why kita tak buat recording kat sini. Belum complete lah. That's why I say it's not complete yet. Once dah complete, kita boleh buat recording kat sini. Okay. This is my new oven. Okay, yang ni built-in oven. Tak sabar nak buat baking semua kat sini. Okay, sure one day. Okay, kita kena tunggu masak sampai coklat tu betul-betul cair ya semua. Dan baru kita nak add lebih kurang 3 tablespoon minyak. Selalu you all perasan kan bila siapa-siapa yang pernah makan COCOJAR mesti tahu. Dia tu oily. Baru saya tahu kenapa. Supaya dia tak lekat. Okay. Oil tu, okay, once coklat dah melt penuh, kita masukkan minyak. Minyak tu tak boleh sikit sebab nanti lepas dah buat coklat ni, dia akan keras. Okay, sekarang kita kena gaul sampai minyak dan coklat tu jadi sebati. Okey. Tengok sini, coklat dan minyak dah jadi sebati. This time kita boleh keluarkan. Okey. Coklat dah di-meltkan. Sekarang kita kena preparekan bekas macam ni. Okey, bekas bulak yang kedap udara kat rumah tu. Kita taburkan. Coklat ni let's say tak cukup, nanti kita boleh masak lagi ya. That's why I buy 2. Okay. So kali ni Lina saja nak tunjukkan step-step tu. Okay, sekarang kita taburkan coklat yang kita melt tu atas. You all boleh masukkan dark chocolate also tau. Just add first 3 tablespoon semua. Yang ni kita buat untuk rumah, so no need to worry. Kita boleh adjust ikut kita punya cita rasa masing-masing. Nak tambah coklat ke, nak tambah lagi dark chocolate ke.
rasakan. Wow. Mesti yang ni 100% satu hari boleh habiskan. Nasi ada budak-budak kat rumah. Memang so nice. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Memang senang kan? So nice. So, Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba dan stay tune. Bye-bye.